semua. Kali ini Kak Ida nak share resepi brokoli garlic bersama cendawan. Bahan-bahan dia, bawang putih yang dicincang atau ditumbuk halus, ayam, isi ayam, lada hitam, tepung jagung atau tepung ubi, brokoli, lada bengala, cendawan dan cendawan tin ni. Kemudian tomato, daun bawang, daun ketumbar, sos tiram, minyak bijan dan sos ikan. Jom Kak Ida tunjuk cara-cara masak dia. Jom. Mula-mula kita masukkan bawang putih, kita tumiskan dulu ya. Tumis sampai kekuningan ya. Dah kuning-kuning macam ni, masukkan ayam, isi ayam ya. Satu lagi kalau nak masuk udang pun boleh, pula pada masing-masing ya, nak siap dia dalam dia. Masukkan lada hitam ya. Lada hitam pun pula pada masing-masing, nak banyak atau sikit ya. Masukkan garam. Masukkan cendawan ya, semua cendawan ya. Masukkan sos tiram. Masukkan minyak bijan ya. Minyak bijan. Masukkan sos ikan. Masukkan air. Masukkan sedikit gula. Nak pekat, kita letak tepung jagung atau tepung ubi sikit ya. Pekatkan dia, cepat dia. Masukkan brokoli dan lada bengala ya. Nampak ni. Kita kacau-kacaukan dia. Cukup menyelerakan nampak dia. Kita kacau-kacaukan dia nampak ni. Brokoli garlic mushroom Kak Ida. Cukup menarik dan menyelerakan nampak dia. Kemudian masukkan semua sayuran ni. Daun bawang, daun ketumbar dan tomato ya. Nampak ni. Masukkan dia. Kacaukan dia lagi. Cukup menarik ya. Nampak tu Kak Ida punya brokoli garlic bersama mushroom ya. Bersama cendawan. Nampak tu. Dah siap dah. Boleh kita hidangkan kejap lagi ya. Tara dah siapkan Kak Ida punya apa ni, brokoli garlic bersama mushroom ya. Nampak ni. Cukup menyelerakan nampak dia. Nanti buat tau bagi suami anak-anak dan anak-anak makan ya. Selamat mencuba. Salam kasih sayang daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan. Bye, I love you.